don't forget to subscribe my channel, Hamduk Mana. Sas. Assalamualaikum, selamat datang di ke channel Hang Duduk Mana. Mari kita dengar respon Datuk Loh Madam terhadap kenyataan Tuan Ibrahim. Apa dia kata? Islam menang, dosa lampau diampun. Tuan Ibrahim kata, saya baca dia sikit, kemenangan Islam dalam pilihan raya akan menyebabkan dosa-dosa golongan terdahulu diampunkan seperti dinyatakan dalam Al-Quran, kata Timbalan Presiden Tuan Ibrahim Tuan Man. Okay, mari kita dengar respon daripada Datuk Loh Madam. Dia akan kita komen macam biasa. Fatwa terkini tuan-tuan yang dikeluarkan oleh Tuan Ibrahim Tuan Man. Datang saja pilihan raya tuan-tuan, dalil baru akan keluar. Ada je pilihan raya, maka fatwa baru juga akan keluar. Inilah saudara, apa yang dilakukan oleh penunggang-penunggang agama profesional dan berpengaruh daripada seluruh pelosok tanah air untuk keluarkan hukum dan fatwa serta dalil menjelang pilihan raya Sungai Bakap. Tuan-tuan tahu tak, orang yang selayaknya untuk keluar dalil ataupun hukum ataupun fatwa ni adalah orang yang ada tauliah dan credibility dalam mengeluarkan dalil dan hukum ni. Di Malaysia ni antaranya ialah Majlis Fatwa Kebangsaan. Tidak-tidak pun sekurang-kurangnya mestilah berstatus mufti kerajaan negeri tuan-tuan. Tetapi berbeza dengan PAS saudara, mereka boleh dan ikut suka hati dia je nak keluarkan dalil ataupun fatwa ataupun menjatuhkan hukuman terhadap sesuatu isu. Paling sempoi dia orang boleh main keluar pemimpin-pemimpin paling tinggi, sampailah ahli-ahli parlimen pun boleh keluar fatwa, tok guru boleh keluar fatwa, ustaz-ustaz boleh keluar fatwa, tok garu dia orang pun boleh keluar fatwa tuan-tuan. Setiap seorang daripada mereka berbeza-beza dalil, berbeza-beza hukum dan berbeza-beza fatwa yang dikeluarkan. Kadang-kadang bercanggah di antara satu sama lain. Biar saya bagi contoh lah saudara. Cuba tuan-tuan imbau kembali nostalgia PRK Kuala Kubu baru, baru-baru ni. Ingat lagi tak kes tunggal agama, bila mana mereka mengeluarkan fatwa yang berbunyi haram kalau ahli PAS tidak keluar mengundi. Dalil ni datang daripada salah seorang daripada jeneral besar PAS yang bernama Maulana Taqiyuddin Al-Hassani. Tuan-tuan sedar ke tak bila perkataan haram ini diucapkan saudara, ini bukan satu kenyataan biasa. Ia dilihat seperti satu fatwa yang cukup berat hukum dia kalau tidak dilaksanakan. Selain daripada itu, di Kuala Kubu Baru ada lagi dalil yang berbunyi umat Islam wajib tukar, umat Islam wajib keluar mengundi. Dan kali ini diucapkan oleh seorang pemimpin tertinggi atau orang nombor satu PAS lah, senang cerita, Al-Fadil Ustaz Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Mudah dan senang tuan-tuan hukum haram dan wajib ni begitu mudah keluar dari mulut mereka ni tanpa berlandaskan rujukan Al-Quran dan hadis. Jadi kali ni di Sungai Bakap pun perkara yang sama berlaku. Kali ni dalil baru untuk pilihan raya keluar dari mulut pemimpin nombor 2 PAS, iaitu Tuan Ibrahim Tuan Man. Dalil dia berbunyi Islam menang, dosa lama diampun. Dia dah samakan kemenangan Islam tu dengan kemenangan PAS. Maknanya saudara, kalau nak katalah kemenangan PAS tu kemenangan Islam, orang masuk PAS sama macam masuk Islam, orang undi PAS sama dengan masuk syurga, undi BN, undi PH masuk neraka. Tuan-tuan, maknanya zaman Rasulullah ni ramailah umat Islam yang tak masuk syurga tuan-tuan. Banyak yang sahabat-sahabat baginda Rasulullah, kerana zaman tu tak ada PAS, maka mereka ni semua tak dikira sebagai Islam. Masya Allah tuan-tuan. Tak tahu nak cakap apa lagi diorang ni saudara. Bila orang labelkan tunggang agama, pandai korang marah, pandai tak setuju. Tapi inilah hakikatnya saudara, puak-puak khususnya pemimpin dalam PAS ni. Saya lihat trend PAS hari ni, sejak kebelakangan ni, kuasa dan
semenjak dia hilang kuasa ni, dia jadi tak karuan, tuan-tuan. Dia jadi tak karuan, bila dah tak pegang jawatan menteri, mereka akan terus menggunakan strategi menunggang agama dan akan tunggang secara maksimum mungkin. Tujuan dia tak lain dan tak bukan adalah untuk kekal relevan di mata pengundi Islam dan Melayu. Dia tahu dia tak boleh dapat undi bukan Islam, bukan Melayu. Jadi dia tunggang isu agama, dia tunggang isu 3R ni sehabis baik. Tambahan pula, apabila PAS akan meletakkan calon mereka di kerusi Dun Sungai Bakap ni, bagi saya PAS ni saudara parti istimewa dan maksum. Bila mereka dahulunya bersahabat dengan DAP, pemimpin DAP pun mereka panggil Khalifah Umar Abdul Aziz. Ingat lagi, dia panggil Lim Guat Eng, Umar Abdul Aziz. Bila dah tak bersama, tuan-tuan, habis DAP lunyai. Mereka kata DAP musuh Islam lah. Begitu juga jika sesiapa berkawan dengan DAP, dilihat tidak bersama dengan Islam. UMNO hari ini berkawan dengan DAP, dewang gelar kita sebagai UMDAP pula. Dia lupa, sebelum ada UMDAP, ada ada apa, tuan-tuan? PASDAP. Bila PAS tengah sedap, dia jadi hampas, tuan-tuan. Begitu jugalah isu moral dan integriti. Jika libatkan pemimpin PAS di Perlis, Terengganu dan Kedah, serta rakan sekutu seperti Bersatu, haram sepatah dalil pun tak keluar, malah dia membisu seribu bahasa. Saya kata saya nak nasihatlah pada pengundi-pengundi di Dun Sungai Bakap ni, khasnya, agar janganlah begitu syadu bila mendengar apa-apa dalil ataupun hukum ataupun fatwa dari PAS sepanjang kempen di sana nanti. Sekarang dah start dah, tuan-tuan. Ambillah perkara-perkara yang baik dari kempen yang dijalankan oleh calon-calon yang bertanding, antaranya berkaitan dengan kebajikan rakyat, pembangunan, keprihatinan mereka terhadap masalah penduduk setempat, ataupun jika tuan-tuan melihat prestasi mereka semasa berada di dalam kerajaan, mereka jaga dengan baik ataupun tidak, yang ini sepatutnya dijadikan garis ataupun kayu pengukur sama ada tuan-tuan patut memberikan undi kepada mereka dalam pilihan raya di Dun Sungai Bakap nanti, insyaAllah. Itulah saya nak ulas. Sesiapa yang nak bertanyakan soalan, boleh ajukan soalan tuan-tuan di talian di TikTok saya. Kita buka sesiapa yang nak naik kotak, bolehlah kita tanya soalan. Okay, dan komen saya lah, saya baca detail sikit lagi macam gini. Dengan kemenangan Islam, kita boleh betulkan dasar yang tak betul, kemungkaran yang dibenarkan zaman dulu. Contohnya perjuangan, katanya seperti dilakukan harakah Dahlia ni. Macam-macam lah PAS ni. Bila nak PRK ni, banyak dalil yang keluar ni. So itulah masalah. Masalahnya orang-orang kata apa, walau-walau ni percaya pula dengan diorang ni. So kita hidup ni, kita kena pegang satu lah. Allah tu kat Al-Quran dan hadis ni untuk semua umat manusia, bukan untuk satu parti saja. Okay, mari tu punya komentar. Apa-apa dan dapat main. Assalamualaikum.